Isa. Aku ra cocok lho. Apa nih? Aku yang gelek-gelek kan nih? Gelek. Ya. Hah? Kira? Hah? Isi pen yang kita juga nak cocok. Ayah nyon dok, ayah nyon, nyon es krim eh. Aja. Cacing ya. Pelit. Pelit. Titik ya. Titik ya, Yuan. Apa foto sini? Orang yang apa? Kamu malam ini bilang aneh ya? Ini lah. Ini ambil Farah. Iya, iya tu sini lo, apa itu? Ya, apa itu? Tapi ya, ini cilik lagi. Ini lo, mana udah? Hah? Lebih. Oh, apa yang lain tu? Ada banyak lagi tu. Baru cuci cuci lagi tak? Ini. Rotek wangi tuh. Wangi. Jeruk. Tuh. Asal rumah aku mana gue ya. Masalah aku pengaritan. Hah? Liane. Ih. Kira wangi. Kira wangi deh, terus. Arang loh. Hah? Oh, ikhlas no, murah. Mah. Eh, gila. Tak.
Sampo ke sapu. Nanti thêm ba về để thế rồi. Đi được. Ở bao nhiêu ngày? Chắc xin. Tôi bao nhiêu? Tôi được class nào qua. Này, còn